maksudnya, alright. So today kita akan masuk chapter 3. Okay. Okay, let's start. Okay, Miss harap korang dah print handout ini ya, sebab because handout ni macam senang lah. Miss tak nak korang banyak kerja je sebenarnya. So sambil Miss ajar tu korang dah boleh tulis dah. Okay? Alright, so everyone can hear me clearly ya? Okay, sebelum tu kenapa Irdina tak masuk? Irdina masuk tak kelas pagi tadi? Guys? Guys? Miss lag tak dengar tadi. Miss lag? Miss, Yang lain ya? Miss, I Guys? boleh dengar. Okay, yang lain boleh dengar Miss ke? Semua orang rasa Miss lag ke? Dapat ke Miss? Dapat. Okay. Kejap, Miss nak Tak, Miss, tanya. okay. Okay, alright. Okay, Miss nak tanya. Dina pagi tadi dia masuk tak kelas lain? Masuk, tapi dia kata dia kat bank ke. Oh, Macam dia dekat kena. bank. Kat bank. Alright, okay, no problem. So, boleh kita proceed dengan chapter 3? Okay, so today kita akan masuk chapter 3, which is momentum and impulse. Alright, so I already left this chapter. Okay, now the first learning outcome is define momentum. Kita kena tahu macam mana nak define momentum. Alright, so Miss sangat suka kalau awak highlight your notes because I see that I already share your notes macam ramai tak highlight. So define momentum. Okay, bila ada perkataan define, one thing that you boleh buat adalah you can write the equation tapi kena label the equation. So for example, if you don't want to write in words, maksudnya awak tak nak tulis dalam bentuk ayat, maksud dia awak boleh tulis dalam equation. So yang ni awak boleh buat nota sikit lah. Kalau define ni, maksudnya you can write equation but must label. You can write equation but must label. Itu untuk define. Alright. Okay, now next let's proceed. Momentum. Okay, Miss nak tanya, momentum is vector quantity or scalar quantity? It's very important. Anyone? Vector quantity. Dia adalah vector quantity. So, bila vector quantity, maksudnya dia ada magnitude and direction. It's very, very important. Miss akan selalu tanya korang sama ada quantity tu dia vector ke, dia scalar ke, because it's very, very important. So, what is momentum? Okay, now let's proceed. What is momentum? Okay, momentum is the product of a mass m and the velocity v. Okay, I repeat, product of mass m and velocity v. Jadi, dia punya equation is P equals to m v. Alright, now, kenapa Miss buat arrow dekat atas ni? Apa maksud arrow kat atas ni? Siapa tahu? Siapa tahu maksud arrow kat atas ni? Vector ke? Vector. Yes. Direction vector. Dia adalah vector. Very good. Okay. Alright, next. Okay, actually momentum ni kalau dalam ayat mudah dia adalah benda yang ada mass, so benda yang ada jisim, yang ada mass dan benda itu bergerak, dia confirm akan ada momentum dia. So, for example, moving car. So, moving car, kereta tu ada mass dan kereta tu juga tengah bergerak. So, kalau dia tengah bergerak, dia akan ada momentum. So, this is quite important. So, literally momentum tu awak bolehlah buat nota awak sendiri, awak boleh cakap. Okay, momentum adalah benda yang bergerak dan benda yang ada mass dan bergerak ada momentum. Okay, first, benda yang bergerak dan ada mass
ialah momentum. And second thing adalah object not moving has zero momentum. Contohnya, kalau awak ada kereta tu memang ada mass tapi awak tengah stop, awak tak berhenti, you are at rest. So maksudnya dia zero momentum. Okay, so object not moving okay, so far so good girls? Okay, Miss. Good. Okay, korang tengah salin juga kan? So Miss tengah macam perlahankan pace untuk bagi korang salin. Zero momentum. So first keyword dia bergerak, mass akan ada momentum, lepas tu not moving dia akan ada zero momentum. Okay, let's proceed. Okay, P ini apa? P adalah momentum. Okay, P is momentum. Okay, dan M adalah mass. Dan V adalah velocity. And one thing that you need to know is direction of momentum awak sama dengan direction of velocity awak. So this is Miss, tak dengar. Miss. Miss, termute. okay, sekarang boleh dengar tak? Boleh. Sekarang? Okay tak? Miss tak buat apa pun. Okay. Sorry Okay, jadi one thing. Okay. Alright. Okay, so one thing that is very, very important adalah direction of momentum awak. Direction of momentum. Miss tak tulis panjang Miss tulis symbol je. Same as direction of velocity. Tara, itu maksud untuk momentum. Okay, so apakah unit untuk momentum? Okay, unit untuk momentum adalah mass. Mass adalah kg. Velocity, apa unit dia? ms negative 1. So dia adalah kg ms negative 1. Ataupun lagi satu unit dia or unit dia lagi satu adalah ns. Sorry, s kecil ya. ns. Second. Newton second. Okay, boleh? So this is momentum. So momentum in simple words, in simple sentence is like a moving object that has mass is a momentum. So but then if the object is not moving, it has zero momentum. Okay, can? So far so good everyone? Yes. Yes, okay, good. Okay, nanti kalau dah done, my mate boleh bagi tahu kat Miss ya, Miss proceed. Bila buat nota korang tu buatlah cantik-cantik sikit bagi macam ada semangat nak baca. Tapi kalau orang yang jenis simple is okay. Okay, once you guys are done, let me know ya, I'll proceed. Dah, Miss. Dah, yang lain? Hidayat, are you done? Alif, are you done? Alif. Oh, done Miss. Okay. Okay, kita proceed. Next, kita nak define impulse. Sama juga. Untuk define, bila dia kata define, kalau awak tak nak tulis dalam bentuk ayat, contohnya macam product of force and the time interval, you can write the equation. But you must label the equation.
Masuk label the equation, awak kena cakap lah. Contohnya macam P. P tu apa? Momentum. M tu mass. V velocity. Tetapi ini untuk define. Tetapi kalau soalan cakap state, okay, kalau dia cakap state, awak kena buat dalam bentuk ayat ya. Okay, Miss, tolong buat nota sikit. Kalau state, kena dalam ayat. Dalam ayat. Okay, so beza tau. Kalau define, equation tapi boleh label. Define boleh tulis equation and label. Ataupun kalau awak nak buat dalam ayat pun boleh. So ini adalah teknik-teknik untuk jawab PSPM ya. Okay, boleh? May I proceed? Yeah. Okay, dah I'll proceed now. Okay, one moment. Alright, let's proceed. Okay, now kita nak tengok define impulse. Okay, define impulse. So, perkataan dia adalah define. And define apa? Define impulse. So, what is impulse? Impulse is the product of force, okay, product of force, daya dengan the time interval. The product of force and time interval. Therefore, impulse adalah, kalau dalam bentuk equation adalah J equals to F darab dengan time interval. Which J adalah awak punya impulse. Okay, F adalah force. Dan delta T adalah time interval. Time interval. Okay. And one thing that you need to know as well is, ni benda wajib ya, direction of impulse same as direction of force. Okay, direction of impulse J sama dengan direction of force. Same as direction of force. So, what is the unit untuk impulse? Anyone tahu tak apa unit untuk impulse? Okay, before tu Miss nak tanya, impulse ni korang rasa vector quantity ke scalar quantity? Guys? Anyone? Vector. Vector, very good. Impulse adalah vector quantity. So, maksud vector quantity, maksudnya dia ada both direction dan juga magnitude. So, Miss memang suka ulang benda ni banyak kali tau. Sebab apa tau? Sangat penting. Bila dia ada magnitude, direction, kita akan ambil kira positif dan negatif dia. So, sekarang, apakah unit untuk impulse? Okay, unit untuk impulse adalah kg, ms, -1 or another one adalah ns. Sebab force adalah Newton dan time adalah second. So, senang cerita, unit dia same as momentum. So, impulse and momentum have the same unit. Okay, boleh? Okay, this is impulse. Boleh, Miss. Alright, okay, this is impulse. Okay, Miss bagi masa. Okay, if you guys are done, let me know. Miss nak proceed. Okay, kalau dah bagi tahu ya. Yang lain? Yoel, are you done? Sudah. Dah, okay, Miss proceed. Okay, this one, okay, yang ini Miss tak habis explain lagi tau. Ni kejap Miss ke sini dulu. Okay, now, sebenarnya Miss nak korang tengok this definition. Okay, this definition, dia cakap, okay, apa yang dia cakap? Dia cakap, the impulse momentum theorem states that
So ini state. Bila state kena buat dalam ayat ya. The change, alright, the change in momentum of an object equals to the impulse applied to it. So this is the very important keyword, equals. Okay, what does it mean? Okay, Miss akan explain. Maksudnya, perubahan momentum awal itu sama dengan impuls yang di-apply olehnya. So, okay, to make you macam further understanding, I'll show you this video. Give me a moment. Kejap ya. Okay, everyone please just tengok dulu video ni. And then nanti Miss akan explain in details ya. About momentum, because this video is about the change in momentum. And in order for an object's momentum to change, a force needs to be exerted. So here's two examples. So a car with momentum of 20,000 kilogram meters per second hits a wall, and its momentum goes from this to 0. So it ends up as 0 when it hits the wall. So this means that there has been a change in momentum, and it was caused by the force exerted by the wall on the car. The change in momentum in this case happened very quickly, and therefore the car experiences a very large force. Now, if on the other hand the car crashed into a big cushion, it would experience the same change in momentum. It would still go from this momentum to 0, but it would happen over a longer period of time because the cushion has a bit more give. So the car will experience a much smaller impact force as a result. And in fact, the longer the impact time, the lower the impact force. And we can express this as an equation. So force equals the change in momentum divided by the time taken. And this is just another version of Newton's second law, F equals ma. Except we use the equation for acceleration and we substitute in for a. So it will end up looking like this. After we've substituted for a. Now it's just a case of multiplying out the brackets. So here we have the change in momentum at the top, because remember P equals mv, momentum is mass times velocity. So this here is the change in momentum, and it's divided by the time taken, and that gives you the force of the impact. So let's rearrange this and then discuss what happened to the car earlier. So if we multiply both sides by t, we get this. So F times t, which is called impulse, is equal to the change in momentum. So delta p for change in momentum. So let's take this and look at the two cars above. I'll write down the equation again. So the impulse is equal to the change in momentum. Now the change in momentum is going to happen one way or another, because the car will go from having some momentum to having no momentum. Now we can achieve this change in momentum in two ways. We can either have a large force over a very short time, as with the brick wall, or we can have a small force over a longer time. And of course, it's much better for the driver and the passengers if they experience a smaller impact force. So car safety features such as airbags and crumple zones are all designed to increase the impact time
therefore reducing impact forces. And it's also why cyclists wear helmets and why gymnasts train on mats. Now, seatbelts are slightly different. They're slightly elastic, so they do have a bit of give, but they're mainly there to connect you to the car so that you decelerate at the same rate as the car instead of flying through the windscreen. Okay, so that was just a short video on impact force. Okay, now my question is, what do you understand from that video? Or you understand nothing? Guys, what do you understand? Boleh dengar Miss? Boleh, Miss. Okay, apa yang awak faham dengan video tu? Awak nampak tak? Awak nampak tak macam mana dia cakap impulse tu sama dengan change in momentum? Okay, apa yang awak faham? Anyone, what do you understand from that video? Creek. Lo, what do you understand from that video, Lo? Impulse. Impulse equals to change of momentum. Okay. Alright. Okay, 1 point. Okay, anything else? When the change of momentum is constant, the impulsive force is depend on the time. Very interval. good. Yes, correct. Yes, correct Lo. Okay, thank you. Okay, it's okay. Siapa yang macam like blur about that video, I explain again. So, jangan risau. Okay, first of all, kita tengok dulu dia cakap the impulse momentum theory states that the change in momentum. Okay, apakah itu change in momentum? Okay, change in momentum maksud dia adalah awak akan ada momentum final tolak dengan momentum initial. So, ini adalah perubahan momentum. Okay, ini adalah perubahan momentum. Change in momentum. Korang boleh tulislah. This is change in momentum. Okay. Then dia cakap change in momentum is equals to the impulse. Therefore J awak sama dengan change of momentum. Sama juga dengan momentum final tolak dengan momentum initial. Okay, now what is the formula for impulse? Tengok balik tadi Miss dah tulis. Apa formula impulse? Anyone? Apa formula impulse? Force darab dengan time interval. Very good. So, dia adalah force darab dengan time interval. Okay, kita tulis dulu. Dia adalah force darab dengan time interval. So, momentum. Apakah formula momentum? Okay, sekarang kita tengok dia ada momentum final dan juga momentum initial. Okay, apakah formula untuk momentum? Mass time velocity. Mass time velocity. Dan kita tahu kalau final dia adalah final velocity, hal laju akhir. Kalau initial dia adalah hal laju awal. Okay, boleh? So this is the change in momentum lah, nampak tak? MV minus MU. Jadi mathematically Miss boleh buat FT equals to mass darab dengan V minus U. Okay, boleh. So this is the important formula. So formula ni, apa yang penting korang, first awak kena tahu, change in momentum adalah momentum final tolak momentum initial. So awak ada inilah 3 ni. Okay, boleh? So salin dulu. Okay, siapa yang tak faham macam mana dapat equation ni? Okay, so this is the 3 equation. Di mana F awak adalah impulsive force. F adalah impulsive force. Okay, take note ya, perkataan impulsive force lagi Miss nak guna. Impulsive force. Ataupun kadang dalam soalan dia orang akan cakap average force. And T adalah time of impact. Okay, and then M adalah mass. Dan V adalah final velocity, hal laju akhir.
dan U adalah initial velocity. Okay, boleh? Alright, kalau done, bagi tahu Kak Miss here, Miss nak proceed untuk terangkan lagi apakah itu impulse. Okay, when you guys are done, do let me know ya. Dah, Miss. Dah, okay, yang lain. Alia dah ke Alia? Dah. Tan Wei Yi, are you done? Tan Wei Yi? Yes. Sharini? Done, Miss. Done kan? Okay. Yang lain betul dah ke? Miss tak sebut nama. Done ke? Dah, Miss. Okay, dah. Okay, so Miss akan guna space kat bawah ni untuk melukis ya. Okay, Miss akan lukis benda yang sama. I'll draw 2 kereta. Okay, Miss akan melukis. So, Miss harap korang pun lukis ni Okay, so awak ada kereta. Okay, you have car. And your car is moving Please, okay. Your car is moving. So, bila your car is moving, maksudnya dia ada apa? Kalau car is moving, dia ada apa guys? Velocity. Okay, velocity betul lah. Dan dia ada Momentum. mass. Momentum. Very good. So, the car is moving. Okay, the car is moving. Cuma kereta yang pertama ini, okay, ada 2 tau. So, this is the first car and this is the second car. Okay, cuma bezanya kereta yang pertama ni dia pergi langgar wall. Dan kereta yang kedua ni dia langgar cushion. So, this is wall. Dan ini adalah cushion. Okay, so object, okay, car is moving and has mass. So maksudnya dia ada momentum. For example, I assume momentum dia 1000. So both of them have the same initial momentum. Okay, I put Miss buat macam ni supaya awak nampak. PI, initial momentum. PI awak adalah 1000 kg ms negative 1. And then ini pun sama, initial momentum adalah 1000 kg ms negative 1. Okay, dan selepas itu final momentum dia. Okay, final momentum dia adalah kosong. Sebab apa dia kosong? Sebab bila lepas dia dah langgar wall tu, dia akan berhenti. Kereta berhenti. So, no more pergerakan. So, bila tak ada pergerakan, momentum adalah kosong. Sama juga dengan cushion. Lepas kereta dah langgar cushion tu, dia dah tak ada pergerakan. So, remember, bila dia tak ada pergerakan, there's no momentum. Your momentum is 0. So, your final momentum adalah 0 kg ms negative 1. And then ini pun sama. Awak punya final momentum is 0 kg ms negative 1. Alright, now bila dia dah langgar wall, okay, Miss nak tanya, bila dia langgar wall ni, awak rasa force yang dikenakan adalah tinggi atau kurang? Tinggi kan? Okay, now persoalan ni awak cuba tengok ni wall kan? Ni kan wall. Okay, change in momentum dia occur dengan secara cepat atau perlahan? Okay, awak tengok bila awak langgar wall, awak imagine lah, you need to imagine. Okay, let's do some imagination right now. So, awak tengah driving. Okay, awak tengah driving dan awak langgar wall. Awak rasa kereta awak tu akan berhenti dengan cepat ke dengan perlahan? Cepat, very good. So I want that ni. So bila dia berhenti dengan cepat, maksudnya perubahan momentum dia berlaku dengan cepat. Apakah maksud perubahan momentum? Maksud dia daripada dia ada 1000 kg meter per second sampai ke 0 kg meter per second, perubahan tu berlaku dengan cepat. So daripada 1000 ke 0, cepat. Dia punya perubahan momentum tu berlaku dengan cepat. So awak boleh cakap change of momentum occurs very fast. Okay, so awak boleh cakap change in momentum occurs very fast. Change of momentum
occurs very fast. So dia berlaku dengan sangat cepat. So maksudnya kereta akan hit dan stop. Hit dan stop. So bila kereta dah hit the wall, dia akan stop immediately. So tu dia adalah hit dan stop. Okey, yang kedua, maksudnya apa sebenarnya? Okey, lepas berlaku perubahan momentum, kan Miss cakap change of momentum sama dengan impulse, betul tak? So dengan impulse dan remember I say change of momentum is equals to the impulse applied to it. Okey, sekarang awak punya kereta langgar wall, betul tak? Sekarang wall awak tu akan memberi impulsive force kepada kereta. Okay, tulis dulu, saya akan explain lagi. So literally, impulsive force akan terjadi impulsive force from wall to the car. Okay, apakah impulsive force ni sebenarnya? So literally, impulsive force ni dia adalah ini. So waktu awak dah langgar wall tu, awak akan ada impulse ataupun kita kata nama lain dia adalah impulsive force. So maksudnya Miss ulang balik lagi sekali ya. So maksudnya bila kereta langgar wall, kereta awak akan ada perubahan momentum dengan sangat cepat. Kenapa dia dengan sangat cepat? Sebab kita langgar wall. Bila awak langgar wall, kereta awak immediately stop. Contohnya initial momentum awak 1000. Lepas tu dah langgar wall, dia terus jadi kosong. Kenapa dia jadi kosong? Sebab dia dah berhenti. Tapi kisah ini dia berlaku dengan sangat cepat, very fast. Dia hit dan stop. Jadi wall awak ni dia akan memberi balik reaction terhadap kereta tu. So awak ingat macam Newton's third law. Every action ada reaction dia. So bila awak dah langgar wall, action awak. So dia akan ada reaction. So akan ada kesan terhadap kita, terhadap pemandu tu. So bila awak langgar wall, force yang dikenakan terhadap awak adalah tinggi. Betul tak? Tinggi. Kenapa tinggi? Sebab awak langgar wall. So sebab itu lepas dah langgar, impulsive force akan memberi impact balik terhadap pemandu itu. Jadi sebab itu awak boleh buat satu conclusion. So impulsive force yang diberi adalah tinggi dalam masa yang singkat. Bila force tinggi, awak punya time adalah kurang. Boleh? Tak apa kau tulis macam ni lah. So you have force. For example, you have force and time kan. So literally, force yang diberi tu adalah tinggi dan time awak adalah rendah sebab dia adalah very fast. So very fast maksudnya masa awak adalah rendah. Boleh faham tak apa yang Miss cuba masukkan? Guys, ada yang confused? Faham. Ataupun jom kita semua buat benda ni. Awak ambil tangan awak pukul meja. Pukul secara perlahan ya, misal nak rosakkan tangan korang. Ambil tangan awak pukul meja. So lepas you already hit the table, awak boleh rasa force, awak boleh rasa sakit tak? Korang boleh rasa sakit tak lepas hit the table? Sakit tu lah impulsive force dikenakan terhadap korang. Maksudnya, sekarang tangan kita ada mass. Dia ada mass dan dia juga ada velocity dia sebab dia tengah bergerak so dia tengah ada mass dengan velocity, so dia ada momentum. So contoh momentum ni 50, tak boleh sampai 50. Contohnya 2 kg meter per second lah contohnya kan. So Miss hit the table. So when I hit the table, Miss boleh rasa balik ada impact dekat tangan Miss. So itu adalah impulsive force dia. Boleh? So every action akan ada reaction dia balik. Kalau ayat mudah dia. Boleh faham? So itulah video tu duk cakap sebenarnya. Alright, next one. Next one pun sama juga. So, tapi ini berbeza. Bila kereta awak langgar cushion, awak rasa kereta tu akan immediately berhenti ke? Ke dia akan ambil masa untuk berhenti? Siapa tahu? Ambil masa. Very good. Dia akan ambil masa untuk berhenti. Jadi, change of momentum
Kejap Change of momentum occur over a period of longer time lah. Occur over a long period. So a long period ni masa yang lama lah. Yalah sebab dia cushion kan. Dia bukannya wall. So dia akan occur over a long period. So bila dia occur over a long period, maksudnya dia dah hit tapi took some time to stop. Hit, dia dah hit tapi hit but took some time to stop. Okay, boleh? So, maksudnya dia akan berhenti kereta itu. Maksudnya momentum akhir dia akan kosong. Tetapi dia akan ambil masa yang lama sikit untuk ada change of momentum tu. Sebab dia hit cushion. Kenapa? Sebab bila dia hit cushion, force dia adalah quite rendah sebenarnya. So, force dia adalah quite rendah. Sebab itu dia adalah smaller force tapi dia punya time tu adalah longer. So, impulsive force tu adalah daripada cushion ke car. So, impulsive force adalah daripada cushion to car. Impulsive force from cushion to car. Okay, boleh salin. Ada tak yang macam tak faham? So, sekarang contohnya, kalau kita nak berada dalam situasi mana? Situasi satu atau situasi yang kedua? Yang kedua. Okay, so contohnya nanti kalau ada soalan macam ni, awak kena pastikan awak nak berada dalam situasi yang kedua. So, kita nak less impact on us, small force. Kita nak small force sebab kita tak nak cedera, betul tak? So, kita tak mau bigger force. We want small force over a longer period of time. Okay. Okay, bila korang tengok dua ni kan, okay, Mi sambung sikit lagi dekat mana tengah-tengah ni Mi sambung. Okay, so bila korang tengok dua benda ni, awak kena tahu satu benda tau. Change of momentum dia adalah constant. Apa maksud change of momentum dia constant? So, awak tengok bila FT awak equals to change in momentum. Change of momentum kan MV minus MU. So, change of momentum ni kena constant. Apa maksud constant? Dia adalah sama. So awak tengok untuk kes 1 1000 jadi kosong. 1000 jadi kosong. Jadi dia adalah constant. So bila dia constant baru yang kita boleh buat yang apa tu? Kita boleh buat ni. Kalau F tinggi dia punya T adalah rendah. So kalau F awak rendah, smaller force, T awak adalah tinggi. Sebab ini constant then only we can relate between force and also the time. Okay. Okay, Miss bagi masa untuk salin. Kalau sesiapa ada soalan boleh tanya Miss sementara ni. Okay, let me see. Alia okay tak Alia? Alia, are you okay? Miss. Alif okay Alif? Ainur Nazira okay? Okay. Ainur Nazira? Okay. Ainur? Patricia dan Patricia. Ketiga-tiga Patricia okay tak? Okay, Miss. Okay, Miss. Chiu, are you okay? Miss, Ya. Yeah. kenapa yang final impulse tu dia mesti kosong? Final impulse yang kat mana ni? Yang PF Oh, PF tu is not final impulse. It's final momentum. or final moment. Kenapa Yeah. momentum dia Oh, kosong. ah Sebab final momentum dia sekarang, kereta ni bila lepas dah langgar wall, kita akan bergerak lagi ke kereta. Is the car still moving? tak? Tak. So when it's not moving, ada momentum ke tak? Tak ada. Okay, we kot. come back to dia. We come back. So we say moving object and ada mass, dia akan ada momentum. But right now, if object is not moving, your momentum is 0.
0. So that's why after you hit the wall, right? So after you hit the wall, your car is not going to move anymore. Let's say you have accident. Kalau you ada accident, kereta you akan still bergerak or not? Dia akan berhenti juga kan at one point. So bila dia dah berhenti, dia punya momentum is 0. 0. So that's why. Okay, boleh ke? Tapi yang impulse yang wall bagi tu dia maksudnya apa? Oh, maksudnya, okay, bila you dah langgar wall tu kan, of course, okay, let's say you are driving that car. You are the driver, right? Okay, let's say you are the driver. So when you hit that wall, it's mesti something will happen to you, right? Mesti you akan cedera, betul tak? Why you cedera? Sebab ada impulsive force. Yes, that's why. Because the impulsive force is from the wall to the car. So you will feel the impact. So that's why momentum you just let be the momentum kan. Tapi dia change in momentum. So you will feel the, okay, contohnya kan, okay, I think I show you the equation macam ni kot. So kita tahu impulse equals to change of momentum. Boleh nampak ke? So impulse equals to change of momentum, which is mv minus mu equals to mv tolak u. Right now, let's look for your impulse. Mari kita cari impulse awak ya. So J equals to your mass, contoh mass kereta Miss bagi 5. And then your final velocity is 0 and your initial velocity is 1000. Okay, ni example tau. Kejap, I cannot. Contohnya ni okay, 1000. So you akan dapat impulse you negative, oh no. Wait. Sebab ini dah momentum, so Miss terus masukkan saja. Kejap ya. Okay, because this is momentum already. So, kan Miss cakap, impulse equals to change in momentum. So, dia adalah momentum final tolak dengan momentum initial. Okay, now, so your momentum final is 0. Your momentum initial is 1000. So, you akan dapat berapa? You akan dapat negative 1000 kg ms negative 1. Jadi sama tak you punya, maksudnya memang kiranya yang impulse you dapat balik tu adalah sebanyak 1000 kg meter per second. Okay? Boleh tak Chiu? Maksudnya I jalan lepas tu 1000 kg ms. Dan lepas tu kalau yang dia hit back balik, dia pun hit back balik negative 1000 bagi saya. Yes, very good. Kenapa ada negatif? Okay, nanti kenapa ada negatif ni Miss nak explain nanti sebenarnya. Okay, kenapa dia ada negatif? Kita hit, okay, contohnya kereta ni dia hit the wall, contoh belah kanan. Tapi bila wall tu hit balik dia adalah negative direction lah. Sebab nak dapat impact balik ke kita kan, kiri. So nanti bila tengok soalan you akan nampak lagi kot. Okay, boleh ke? Boleh deh. I explain more through questions. Sebab Miss takut yang ni this is just concept je dulu. So nanti Miss akan explain through question. Okay, boleh? Alright, thank you so much for the question. Okay, I think I a bit understand dekat mana you confused. Tak apa, nanti if you confused again, you let me know. Miss explain waktu dekat soalan. Okay, Fatin Adrena, okay? Okay, Miss. Hawa, okay, Hawa? Hawa? Okay, Miss. Izati? Okay, Izati ada dua. Izati, okay, Izati? Miss. Okay, Kenny boy? Mawadah, okay, Mawadah? Okay, Miss. Okay, Hidayat, Hana Aida, okay tak? Okay. Alia, Hanani, Sharani? Okay, Miss. Alia? Okay. Idina awak okay tak Idina? I think dia kat van kan, kita apa? Miss tak dengar awak Idina. Okay, Loh and Tan and Yoel, okay tak? Okay, Miss. Alright, okay. Okay, kalau okay, we proceed Okay, kita tengok example 1. Okay, so this one, the next learning outcome adalah you kena tahu solve. Bila tahu solve is matematik lah. Solve problems related to impulse momentum theorem. So, this three in question is very important lah. So, sebab dia awak akan main-main dengan equation je. Okay? So now, let's look at example 1.
A 0.2 kg tennis ball strikes the wall horizontally. Okay, bila dia cakap strikes the wall horizontally, maksudnya dia strike secara melintang ke menegak? Melintang. Melintang. Okay, so with a speed of berapa? Allah. Okay, with a speed of 100 meter per second and it bounce off with a speed of 7 meter per second in the opposite direction. So maksudnya your initial velocity is 100 meter per second. Dia ke kanan. Remember, I told you velocity is vector quantity. So when it's vector quantity, we need to take note of its direction. Okay, so U awak ke kanan. Jadi V awak adalah opposite direction. Jadi V awak positif ke negatif? Ini betul, positif. Ini dia adalah sepatutnya negatif. Okay, boleh? So it's very very important. Awak kena tengok perkataan opposite direction. Jadi V awak akan jadi negative 70 meter per second. Alright, now calculate the initial and final momentum of the ball. Okay, so we need to calculate initial dan juga final momentum. Baiklah, untuk initial, kita nak pakai formula apa nak cari initial momentum? Anyone? P equals to? MV. Okay, MV. But then sebab dia initial, kita bobo MU lah. Supaya awak tak confuse nanti. So this is initial velocity kan? So mass dia adalah 0.2 right? Okay, 0.2. And then U dia adalah 100. So tekan calculator, you will get 20 kg meter per second. So this is for the initial momentum. Alright, so bolehlah kalau nak tambah initial kat bawah ni. Okay, and then for final momentum, dia adalah mv. So dia akan jadi 0.20. Sekarang, your velocity berapa? Your final velocity berapa guys? Negatif 70. Very good, negative 70. So you akan dapat negative 14 kg meter per second. Alright, now that's for A. Kalau untuk B adalah calculate the impulse delivered to the ball by the wall. So maksudnya dia nak awak cari impulse. So dia nak awak cari J. So apakah impulse? Apa yang awak faham dengan impulse? What is impulse? Impulse is Change of momentum. change in momentum. So maksud dia adalah momentum final tolak dengan momentum initial. And kita dah jumpa kedua-duanya, momentum initial dan momentum final. So awak apa yang awak buat? Masukkan je lah. So final dia adalah negative 14 tolak dengan initial 20. So you will get negative 34 kg ms negative 1. Okay, ada dua cara penulisan dia yang awak boleh buat. Okay, bila kita dia minta magnitude, contohnya dia minta magnitude, awak boleh cakap impulse equals to 34 kg meter per second dan tulis left, to the left. Tulis to the left. Sebab sekarang impulse dia akan ke kiri, betul tak? Sebab dia ada negatif kan? So impulse dia akan ke kiri. So just tulis to the left. So remember, untuk yang soalan yang jenis ada direction ni, better tulis sama ada to the left ke, to the right ke, above or downwards. Upwards or downwards. Dan actually the negative sign ni maksud dia adalah, this negative sign maksud dia, impulse is opposite to the initial direction of the ball. Impulse is opposite I don't know why I'm struggling to write today. Okay, boleh? So benda yang sama je. Alright, untuk C dia minta soalan apa pula? C dia cakap apa? If the ball is in contact with the wall for 10 millisecond.
Okay, 10 millisecond ni bukan 10 meter per second ya. It's not velocity but it is time. Ini adalah time. Ini adalah time. Okay, dia cakap kalau ball tu, if the ball is in contact with the wall for 10 millisecond. Okay, maksudnya waktu ball tu dia hit the wall, dia akan in contact. Maksudnya dia berhenti kejap for 10 millisecond before dia patah balik. Dia suruh kita cari impulsive force exerted by the wall on the ball. Okay, anyone ada idea macam mana nak cari? Anyone? Macam nak cari? Guys? Ada idea tak? Cuba tengok formula dia. Macam mana kita nak cari impulsive force? Kita nak pakai formula nombor berapa? 2. 2? Boleh? Okay, kan? Maksudnya impulsive force, okay kan? So kita tahu kan? Betul-betul. Kita tahu impulse equals to change in momentum. Dan impulse adalah force darab dengan time. And change in momentum adalah momentum final tolak dengan momentum initial. Jadi kita dah tahu momentum final dengan momentum initial dan kita juga tahu time. Jadi boleh tak kita nak cari force? Boleh. So force awak sama juga dengan momentum final tolak dengan momentum initial bahagi time. So kita tahu momentum final dia sama dengan impulse kan? Momentum final ni awak adalah negatif 34 bahagi dengan time. Time adalah 10 millisecond. So tukar kepada second. So awak akan dapatlah negatif 3400 Newton. Okay, ataupun awak boleh cakap lah force equals to 3400 Newton to the left. Okay, boleh? Siapa tak faham macam mana Miss dapat yang ini? Kenapa Miss ambil change in momentum ni? Sebab J kan sama dengan FT. Ataupun ni, ini adalah change momentum. Atau awak nak lagi faham, dia adalah J equals to FT. Jadi, F awak adalah J over T. Sebab tu Miss dah tahu J. So Miss masukkan J terus and then over time. Okay, boleh faham? Miss, Ya? apakah perbezaan antara impulse dengan impulsive force? Impulse dengan impulsive force pun macam lebih kurang benda yang sama. Impulse adalah change in momentum awak. Dia adalah perubahan momentum awak. Impulsive force adalah force yang dikenakan terhadap kita. Okay, sebab itu Miss buat macam ni. Dia sama ada impulse or impulsive force. So kalau impulse tu dia adalah perubahan momentum yang dikenakan terhadap awak dan tapi impulsive force adalah daya yang dikenakan terhadap awak. Force yang dikenakan terhadap awak tu berapa? Dia macam tu. Okay, boleh bezakan tak? So dia sama ke? Ya, dia lebih kurang sama. Tapi value dia tak sama, value dia different. Sebab impulsive force dia berkaitan dengan time dia. Dia ada kaitan dengan time. Okay, remember tak Miss cakap kalau awak punya time tu cepat, dia punya force tu macam mana? Bigger. Contohnya macam tu. So yang ini kan time dia quicker. So bila time dia quicker, dia punya force impact yang kena kat kita tu tinggi. Big force. Okay, boleh ke? Boleh kot. Boleh ke? Okay, try dulu. Okay, Miss nak tanya, faham tak macam mana Miss kira yang C ni? Faham. Faham. Okay, now kalau faham, boleh try buat example 2 sendiri. Try buat example 2 sendiri guys. Okay, semua orang dah habis ke example 1? Boleh Miss pergi example 2? Boleh, Miss. Ya, okay now.
Okay, try buat ya. If siapa yang dah habis example tu, can try example 3. Okay, done ke example 2? Okay everyone, number 2 okay tak? Ke nak memerlukan masa lagi untuk buat? Miss, beza ke change in momentum dengan impulse? Tak beza pun. Okay. Benda yang sama je. Tapi awak kena buat 2 kali lah. Kena tunjuk apa itu impulse. Okay, Miss. Okay, let's discuss guys. Okay, yang mana tak siap lagi tak apa, tengok ya. Okay, boleh kita discuss? Boleh kita discuss? Boleh, Miss. Ya, Miss. Alright, okay. First dia cakap a tennis ball of mass 0.15 kg is moving to bergerak kepada tennis player lah kan. Dia bergerak dengan 2 meter per second. So 2 meter per second is the initial velocity.
Lepas tu, tennis player tu dah hit the ball and rebound with the same speed. Perkataan rebound adalah dia patah balik lah, dia rebound. Okay, dengan speed yang sama. Jadi speed yang sama dia, final velocity dia adalah -2. So ini masuk rebound, dia patah balik. Alright, calculate the change in momentum of the ball. Jadi kita nak calculate the change in momentum. Dan kita tahu change in momentum adalah final momentum tolak dengan initial momentum. And kita tahu formula dia adalah mass darab dengan final velocity tolak dengan mass darab dengan initial velocity, dan ataupun korang boleh buat matematik which is m ke v minus u. So korang akan dapat mass korang adalah 0.15 and then korang punya v adalah -2 and your u is 2. So tekan calculator, you will get -0.6 kg meter per second. Okay, boleh? Okay, then untuk B, calculate the impulse. Impulse. And kita kena tahu, benda pertama kena tahu impulse adalah change in momentum. Impulse adalah change in momentum. Jadi teruslah tulis change in momentum adalah -0.6 kg meter per second. Alright, next one. If the ball touch the racket for 0.2 second, maksudnya dia berhenti kejap kat racket tu sebanyak 0.2, calculate the force exerted on the tennis racket. So dia nak kita calculate force yang exerted on the tennis racket. So kita akan dapat, kita tahu Ft, we know impulse adalah J equals to Ft. Jadi F adalah J over T. Di mana J awak adalah -0.6 and your T is 0.2. Tekan kalkulator, awak akan dapat -3 Newton. Okay, boleh? Semua dapat jawapan betul tak? Dapat. Dapat. Okay, good job kalau dapat. Okay, now kalau dapat, kita proceed to example 3, please. Define impulse. Okay, bila ada perkataan define, remember what I say? Boleh ke tak kita tulis equation je? Okay, korang buat yang ni. Okay, I'll give you until 7 minit. Lepas tu kita discuss. This question untuk yang example 3B ni, please relate with your chapter 2. With your free fall. Yang tu je Miss boleh bagi hint. Idina, awak dah balik ke rumah? Idina? Or are you still outside? Miss tak dapat dengar awak cakap lah sebenarnya daripada tadi.
Okay, let's discuss. Okay, what is impulse? Define impulse and state is SI unit. Anyone? Macam mana korang buat? Hello? Semua boleh dengar Miss? Boleh, Miss. Okay, thank you UL. Okay, so impulse boleh Okay, so impulse adalah product of force and time interval. Okay, you can write it in sentence sebab dia cakap define. So when define boleh tulis in sentence ataupun the formula dia, but you need to label. So J adalah impulse, and then F adalah force, dan delta T is time interval. Okay, boleh. Okay, now B. An 8 of mass 60 kg. Okay, so you have an 8 of mass 60 kg drop from a height of 1.5 meter onto a floor. Okay, mula-mula, okay, contohnya mula-mula 8 you from here. Dia di drop to the floor. Maksudnya sekarang this is your floor, dia akan jatuh di sini. Okay, height dia adalah, height dia adalah berapa? 1.5 meter. And dia punya mass adalah 60 gram. Remember, kena tukar gram kepada kilogram. Assume that air resistance is negligible. Calculate the speed of the 8 just before impact. Maksudnya, awak kena calculate speed of the 8 just before impact. Alright? So, macam mana nak calculate the speed of the 8 just before impact? Okay, dekat atas. Bila dekat atas, sekarang dia dekat maximum height kan? Dia punya U berapa? Initial velocity dia start dengan berapa? Sebelum dia dijatuhkan, berapa initial velocity dia? Kosong. Berapa? Batu Syabalkin? Kosong. Very good. So, dia adalah 0 meter per second. Jadi, kita nak cari final velocity dia. Nak pakai equation apa cari? Anyone ada idea? Guys, nak pakai equation apa cari? Very good. So, V squared equals to U squared minus 2GS. Ingat balik. So, tapi sekarang kita nak cari V. So, V tu biarkan je. So, U tu dah memang kosong. 2 darab 9.81 darab dengan S. S awak adalah berapa? S awak adalah height dia lah kan? So, benda tu jatuh ke bawah ke naik ke atas? Ke bawah kan? Kalau ke bawah, S awak berapa? Negatif 1.5. So, jadi V awak adalah berapa? V awak adalah 5.42 meter per second. Okay, ini the first situation waktu awak nak cari V dekat sini ya. Waktu awak nak cari V ni. Sekarang dia minta apa? Dia minta momentum of the 8 just before impact. Okay, sekarang dia minta momentum of 8 just before impact. Macam nak cari? Momentum of 8 just before impact. Sekarang Miss nak tanya, velocity awak negatif ke positif? Okay, mathematically dia positif. Bila kita kira secara matematik, dia positif. Tapi dia jatuh ke bawah. Bila dia jatuh ke bawah, awak punya momentum ni positif ke negatif? Awak punya velocity ni positif ke negatif? Negatif. Negatif. So awak kena tahu dia jatuh ke bawah tau. Memang secara matematik kita kira positif. Tu matematik punya hal. Tetapi bila kita memang tahu velocity dia ke bawah kan, jadi dia adalah negatif. Jadi momentum of the 8 just before the impact adalah, carilah P equals to mass darab dengan V. So mass awak adalah 60. 60 tukar kepada kilogram dulu. Darab dengan V. V awak adalah negative 5.42. Tekan kalkulator, awak akan dapat negative 0.33 kg meter per second. Okay, boleh? Alright, nombor 3 ni, Miss nak korang fokus sikit ya. Nombor 3 ni, dia minta the impulse on the 8 when it hits the floor. Impulse tu apa benda? What is impulse?
Change in momentum. Change in momentum. Very good. So, impulse adalah change in momentum. Okay, dan kita tahu dia adalah momentum final tolak dengan momentum initial. Okay, ataupun dia adalah mv tolak dengan u. Betul tak? Sekarang kita nak cari ni lah J equals to mv tolak dengan u. Okay, now tadi kes untuk yang pertama dengan kedua kita relate dengan diagram ni kan. Tetapi sekarang bila dia dah jatuh ke lantai, dia akan rebound. Okay, look here. So, contohnya this is your ni. Okay, bila dia jatuh, dia akan rebound. Betul tak? Dia akan rebound balik lah. So, bila dia dah rebound balik ni, Miss nak tanya sebenarnya, initial velocity awak berapa? Initial velocity awak sekarang berapa? What is your initial velocity? Anyone? 0. What is? No, cannot. Initial velocity awak sekarang adalah ini. Ini. Yang tadi ni kita tengok daripada atas. Betul tak? Dia jatuh daripada atas. Atas ni adalah U. Kat sini U. Kat sini V. Tetapi sekarang dia masuk case momentum. Case momentum adalah dia cakap impulse on the it when it hits the floor. So maksudnya awak dah kena dekat lantai. So when you hits the floor, awak akan rebound. Betul tak? Bola awak, not ball, your it will be rebound. Betul tak? So we imagine jangan it tu nak pecah lah. So dia akan rebound. So bila dia rebound, sekarang apa yang jadi sebenarnya? Dia hit the floor. Okay, macam ni. Okay. I repeat again. So dia 8 kan? Okay, dia cakap impulse on the 8 when it hits the floor. So hits the floor. So dia stop dekat floor lah. Okay, now you will have your 8. 8 tengah jatuh ke bawah. And dia hit the floor. So bila dia hit the floor, velocity akhir awak berapa? When you already hit the floor, velocity akhir awak berapa? 0. Kosong. 0. Dia tak rebound. Case ni dia tak rebound. Dia adalah 0 meter per second. Initial awak berapa? Initial awak? 5.42. Very good. Initial awak adalah negative 5.42. So dia case yang berlainan tau. Sebab sekarang dia kata hit the floor. So hit the floor ni tadi, velocity tadi, satunya 5.42 ni dia adalah final velocity kan. Tetapi sekarang dia bukan final velocity. Sebab apa? Sebab 8 tu dah hit the floor. So bila dia dah hit the floor, maksudnya final velocity awak adalah kosong. Yang tadi, yang final velocity tadi tu dia akan jadi initial. Okay, boleh? Soalan ni awak kena faham. Dia tricky sangat-sangat. So masukkan je lah. Mass awak adalah 60 times 10 to power of negative 3. And then V awak adalah kosong tolak dengan negative 5.42. Dan awak akan dapatlah J awak equals to 0.33 kg meter per second. Okay, boleh? Boleh ke guys? So I Boleh. repeat about the impulse, okay? Hanani okay, Hanani? Okay. Alright. So I repeat on the impulse. Dia cakap impulse on the 8 when it hit the floor. So maksudnya sekarang dia dah hit the floor. So dia dah hit the floor, dia tak akan rebound. Ni bukan case rebound, okay? So dia hit the floor. So bila dia hit the floor, velocity akhir awak adalah kosong. Tu memang confirm. Jadi waktu dia tengah jatuh, waktu dia kat sini ni, itulah initial velocity dia. So awak jangan confuse dia dengan diagram yang pertama. Diagram pertama dengan kedua jangan confuse. Diagram yang pertama dia adalah case before 8 tu jatuh. Before 8 tu ada apa-apa impact. Tapi yang kedua ni dia memang dah jatuh to the floor. So yang ini adalah keyword dia. Hit the floor dan before impact. Before impact tu keywords dia. Alright, so before impact tu dengan hit the floor tu adalah keywords dia. Okay, boleh? Alright, so once you guys are done dengan salin, bagi tahu kat Miss ya, Miss proceed. Miss, Okay ya. Ya Hidayat. kenapa V2 tu velocity dia negatif 5.42? Kenapa negatif? Ha. Sebab dia tengah jatuh ke bawah. So sebab tu dia negatif. Hidayat? Jawapan nombor 1 tu?
nombor satu ni, tengok ni. Secara matematik, bila awak tekan kalkulator awak dapat positif, betul tak? Kan? Sebab kita squarekan dia. Bila kita dah square, kita memang dapat positif kan? So, bila dia positif, tapi kita kena tahu velocity ni dia adalah vector quantity, dia ada magnitude dan juga direction. Dan direction sekarang dia ke bawah ke atas telur awak tu? Your 8. Nampak tak? Ke bawah. Jadi sebab itu kita kena tahu dia adalah negatif. So, tak salah. Kalau untuk nombor satu ni, tak salah kalau awak tulis negatif 5.42 juga siap-siap. No problem. Dua-dua jawapan diterima. Okay, boleh? Hidayat faham tak Hidayat? Okay, faham. Alright. Okay, once you guys are done, let me know. We can continue with the last part for today. Oh ya, chapter 3 ni memang ada relate sikit dengan chapter 2, soalan yang macam ni. Okay, are you guys done? Dah. Dah, yang lain? Sudah. Sudah. Okay, Miss proceed Okay, Miss tanya tau. Kalau korang cakap tak done, Miss akan stay. So, kalau done, Miss continue ya. Alright, so the last learning outcome that we are going to learn for today is use FT graph to determine impulse. So, maksudnya kita akan menggunakan FT graph. So, use. So, bila ada perkataan use ni, maksudnya kita kena gunalah calculate. Use FT graph. FT graph to determine impulse. Alright, so kita akan ada FT graph. So bila F adalah force. Force unit dia adalah Newton. Tolong tambah graf korang tak complete pula. Dan T unit dia adalah second. Sekarang, bila awak tengok ni, ini adalah graf awak. 1 minute, please give me 1 minute. Okay, sorry. I come back. Okay, now, so kita cari impulse kan. Kita akan cari guna area under the graph ataupun shaded area of FT graph kalau untuk soalan graph lah. So, your impulse will be, ini formula impulse untuk ini. So, impulse akan jadi area of shaded ataupun area of shaded region of FT graph. Of FT graph. Okay, boleh? So this is the ni je lah. So dia area under the graph lah, senang cerita dia. Okay, boleh. So nanti kalau dah habis, boleh tak Miss pergi example 4. Dah, Miss. Dah, yang lain? Okay, kalau dah, let's go. Betul, yang lain dah siap. Dah. Okay, Miss assume dah ya. Okay, now example 4. I think you can do this by yourself. Boleh tak try sendiri example 4? Because, yeah, Miss dah ajar tadi. So ingat tak, impulse adalah area under the graph. Okay, korang try buat untuk example 4.
And ini, just to let you guys know, takut dekat dalam tu tak clear kan. Ini adalah F equals to, okay, ini unit dia, okay, unit dia salah kat sini. Sini adalah time millisecond. Okay, dan F dia adalah F kilonewton. Okay. Dia adalah F kilonewton. Okay, boleh try buat. Okay, boleh ke guys? You guys have any problem? Kena tukar unit lah kan Miss kan? Betul. Kilo tukar kepada Newton, millisecond tukar kepada second. Today class is a bit slow kan? Miss rasa macam slow class hari ni. Alright, 12:28 I will discuss, okay?
Okay guys, let's discuss. Okay, Miss discuss boleh? Can I discuss? Boleh, Miss. Boleh, Alright, Miss. okay. Boleh. Alright, nice. Okay, an estimated force time curve for a tennis ball of mass 60 grams struck by a racket is shown in figure. Okay, figure. Okay, determine the impulse delivered to the ball. Okay, macam mana awak nak buat soalan ni? Impulse. Macam nak cari impulse? Anyone? Area under the graph. Very good. So first tulis dulu impulse equals to area under the graph. Okay, ini bentuk apa guys? Jadi J awak segitiga. So dia akan jadi height darab dengan length. So half darab dengan height dia adalah 18. Tapi dia kilonewton kan? Kita tukar pergi newton. Jadi dia akan jadi 18 times 10 to power of 3. Darab dengan dia punya length. So length dia dalam millisecond kan? Jadi kita tukar pergi second, iaitu kita akan darab dengan 1.6 times 10 to power of negative 3. Tekan calculator, you will get your impulse 14.4 kg ms negative 1. Okay, boleh? Alright, the next question dia cakap the speed. Okay, the speed of the ball after being struck. So maksudnya the speed of the ball after being struck. Maksudnya lepas bola tu dah sampai tenis, maksudnya awak pukul balik bola tenis tu, berapa velocity dia? Kalau kita kata velocity awal dia adalah kosong. So maksudnya rest initially. So maksudnya U awak kosong, V awak berapa? Siapa ada idea? Macam mana nak cari? Yang Okay, dia minta. J atas tu 14.4 tu dia sama dengan FT. Sama dengan FT. Okay. Oh, awak pakai cara tu Boleh je? Okay, kalau Miss pakai cara J equals to change in momentum. Okay, J equals to change in momentum. And then kita tahu change in momentum adalah momentum final tolak momentum initial equals to M, V tolak U. So this is the keywords lah. So Miss nak buat macam ni. J equals to M, V tolak U. Sebab Miss tahu J, Miss tahu mass, Miss nak cari V dan Miss dah tahu U. Jadi senang cerita J awak adalah 14.4 dan mass awak adalah 60, kita tukar kepada kilogram. And then V kita nak cari dan U awak adalah kosong sebab dia dah cakap dekat sini. So it is in rest initially. Dan susun equation, tekan calculator, awak akan dapat V awak 240 meter per second. Okay, boleh? Ada cara lain selain ni? Hanani tadi pakai cara apa Hanani? Tadi saya pakai cara macam Miss. Okay then, okay betul je. Yang lain, okay? Semua dapat? Guys? Hello? Miss, Ya? Ya, UL? dekat graf ni kan dia cakap F is unit F ni K Newton. Lepas tu T ms. Jadi kalau A tu dia punya itu mestilah KN ms kan, Miss? Tak. Sebab Miss dah tukar. UL? Miss dah tukar ke atas ni. Dapat tak Miss dah tukar? So Okay. Miss dah tukar. Okay, boleh? Nampak kan? Alright, no problem. Okay, the rest of you okay? Chu, are you okay Chu? Chu Finje? Yes, Miss, I'm okay. Okay kah? Okay Alright. Kalau okay, so now Miss dah ajar first part of momentum. So tomorrow I'll finish chapter 3 lah. Tapi for the time being, we still have few time kan? Kita buat tutorial boleh? Okay, dah sempat salin ke? Ada yang tak sempat salin? Semua dah salin? Dah, Miss. Dah. Okay, kalau dah, okay, mari kita tengok. Kita tengok tutorial. Okay, untuk ini awak boleh buat soalan. Okay, semua orang ada dah print tutorial ke? Sudah. Ke belum? Okay, tak apa. Miss tulis dulu. So you can try to answer nombor 2, 3 objective question. Okay. And then, selepas itu awak boleh jawab soalan 2A,
2A. And then lepas 2A awak boleh jawab soalan 6, number 6. Okay, number 6. And then you boleh jawab soalan nombor 7. Nombor 7 pun dah boleh. Nombor 8, A dan B sahaja. Okay, dan nombor 9. Okay, for the time being, Miss nak korang buat nombor 2 dulu. Okay, korang buat nombor 2. Okay, Miss tulis dekat sini ya, nombor berapa kena jawab sebab Miss takut Miss laju sangat tadi. Okay, objective questions, awak boleh jawab nombor 2 dan 3. 2 dan 3. Okay, as in for subjective question, boleh jawab nombor 2A, 6, 7, 8A and B and 9. Okay, boleh? Okay, let's try to answer 2A first. Lepas tu kita discuss. Objektif nanti boleh buat. Average force and impulsive force is the same thing. Okay, can we discuss ke macam tak okay? Hidayat, Alif okay tak? Okay, boleh Miss discuss? Guys? Hello? Boleh Miss. Boleh, Miss. Okay. This question is a bit tricky. Nak tahu kenapa? Okay, dia cakap
Okay, korang sebut benda ni macam mana? Flour. Entahlah Mak Saleh sebut lain. Okay. Tepung, okay, flour at mass rate 0.06 kg per second. What does it mean by rate? Apa perkataan rate ni masukkan? Rate ni masukkan apa guys? Kadar. Kalau kadar maksudnya apa? Dia adalah Per time. ingat ke you dengan K ni dah lupa dah. Dia adalah per time. Jadi mass rate maksudnya dia adalah mass over time dia adalah 0.06 kg per second. Hello, tak boleh tulis ni. Wait kg per second. Itu maksud dia. Mass over time. Okay, velocity dia adalah 15 meter per second. So maksudnya sekarang dia kata flour at mass rate 0.06 kg per second and velocity 15 meter per second is pour vertically. So vertically adalah secara menegak. Okay, contoh ni tepung awak. Ni tepung awak, so dia jatuh kat dalam bowl secara vertically. Okay. Selepas itu, dia kata bila dia jatuh dekat dalam bowl, awak punya velocity come to rest lah. So when come to rest, V awak adalah kosong. Tetapi U awak adalah 15 meter per second. Alright, so dia adalah U di sini. And then dia cakap if the flour, okay, calculate the average force exerted by the flour on the bowl. Macam nak calculate? Anyone? Pakai formula apa? Anyone? Dia suruh calculate. Okay, kita akan pakai formula ni. F equals to M V minus U over T. Kita pakai formula impulse. Pakai formula impulse. J equals to Ft dan J adalah change in momentum. Kan? Jadi satu Miss ganti. Sepatutnya dia formula dia adalah ini. J equals to Ft. And then I rearrange the equation, Miss dapatkan J over T. And kita tahu J adalah change in momentum. So sebab itu dia adalah M V minus U over T. Dan kita dah tahu V over T, M over T kita dah tahu. We already know our M over T. So kita punya M over T adalah 0.06. Okay, dan V kita adalah 0. 0 minus dengan 15. Boleh? So you will get your F berapa? Berapa guys? Negatif 0.9. Negatif 0.9. Alright, itu saja. Mudah kan? Okay, boleh proceed dengan soalan yang lain. Soalan yang lain tu soalan nombor 6 kot Miss tak silap Miss. Miss ada buat kesalahan. Tak ada siapa pun tegur. 15 ke negatif 15? Guys? Negatif. Negatif. Kenapa negatif? Sebab dia ke bawah. Ke bawah. Very good. So kita akan dapat 0.9 Newton. Okay, boleh? Alright, so we are done with subjective question number 2A. Okay, mari kita tengok nombor 6 pula. Okay, kita buat nombor 6 pula ya. Let's do number 6. Okay, ini nombor 6. Tak tahu kenapa gambar dia lari, but just bear with it. Kalau siapa yang dah habis nombor 6 boleh buat the rest of it.
Okay, bila korang tengok dia minta magnitude and direction tau. So it's very important to bagi tahu apa direction dia tau. Okay guys, can I discuss? Yes. Yes, Miss discuss ni nombor 6. Okay. So number 6, dia kata figure 1 shows a ball with a mass of 400 gram is moving horizontally. So when it comes to horizontally means dia bergerak secara melintang at a speed of 13 meter per second. So maksudnya sekarang ini adalah you punya initial velocity. Lepas tu dia rebound. So rebound adalah dia patah balik. So waktu dia patah balik tu, dia patah balik dengan 18 meter per second. So ini adalah V dia. Tapi dia adalah negatif. Okay, contacting time dia adalah 0.1 second. Okay, now calculate the magnitude and direction of the impulse of the ball. Okay, pakai formula apa ni? Impulse. Impulse equals to apa dia? Change in momentum. Change in momentum. Dan kita tahu momentum final tolak momentum initial. Jadi kita memang dah tahu impulse adalah M V minus U. Ni Miss shortcut je lah sebab Miss tadi Miss dah ajar korang banyak pergi kat atas-atas. So, mass dia adalah 400. Jangan lupa tukar pergi kilogram. Make sure it's in your SI unit. V. V awak berapa? V kita adalah negative 18 minus U kita adalah 13. So awak akan dapat J awak sepatutnya negative 12.4 kg ms negative 1. Jadi dia minta magnitude kan? So jadi dia adalah J equals to 12.4 kg ms negative 1. Direction dia ke mana? To the right or to the left? Left. To the left. Ini cara tulis magnitude and direction. Okay, boleh? So this is the final answer. Alright, B. What is the magnitude and direction of the average force exerted by the wall on the ball? Jadi dia minta kita cari force. Okay, apa formula force? Kita tahu. Force adalah, kita tahu impulse adalah force darab dengan interval time. Jadi sekarang kalau kita nak cari force adalah J divide dengan interval time. Okay, betul kan? So your force adalah J awak berapa? J kita dah ke belum? Dah. Dah. So J kita ambil, kita letak je negatif. Kita ambil yang ini kita tak ambil yang magnitude. So negative 12.4 divide dengan time. Time kita adalah 0.1. Jadi awak akan dapat force awak berapa Miss? Tak kira. Negative 124 betul tak? Negative 124 Newton. Tapi dia minta magnitude dengan direction kan. Jadi tulislah balik. Force equals to 124 Newton. Direction dia ke mana? To the left. Left. Okay, boleh? Mudah je ni. Okay, try to do number 7 and number 8. Number 7 and number 7 ni lebih kurang je.
Macam yang tadi, example nombor berapa yang kita buat. Tapi nombor 8 ni lain sikit. Okay, try tengok. Ada yang dah siap nombor 7 and 8 ke? Dah siap ke nombor 7 boleh Miss discuss ke memerlukan masa lagi? Guys? Boleh Miss. Belum lagi. Okey. Okay, to those who already siap number 7, you can proceed with number 8, A and B, and number 9. Dah Miss. Oh, dah siap ke nombor 7? Semua orang dah siap ke? Okay, Miss bincang nombor 7 dulu Sebab kalau boleh, Miss nak bincang sampai nombor 8 A, B ni. Okay, kejap. A fragile glass ball of mass 300 gram fell from a height of 10 meter. Okay, so awak ada fragile glass ball. Tu dia kat sini. Lepas tu dijatuhkan lah kan. So dia fell, height dia as dia adalah 10 meter. Okay, assume that air resistance is negligible, determine the magnitude and direction of the momentum of the glass just before, keyword dia adalah just before it hits the floor. Okay, keyword dia adalah just before it hits the floor. So maksudnya sekarang, dia maximum height tau sekarang. So U dia adalah kosong. Kalau just before dia hit the floor, kita nak kena cari V dia. Okay, macam mana nak cari V dia? Anyone? Macam nak cari V dia? U kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tolak 2JS. Very good. So dia adalah V squared equals to U squared minus 2GS. So V squared equals to kosong squared minus 2 darab dengan 9.81. S dia berapa? Negatif Negatif 10. Negatif 10. So awak akan dapat V awak sebanyak 14 meter per second. Tapi macam Miss cakap, kita tahu dia jatuh ke bawah. Physically, secara fizik kita tahu dia jatuh ke bawah. Jadi dia adalah negatif 14 meter per second. Okay, now. Lepas tu kita cari je lah dia punya momentum. So momentum adalah P equals to mv. Jadi mass dia berapa? Mass dia adalah 300 tapi kita tukar kepada kilogram. Darab dengan V. V awak adalah negative 14. Tekan kalkulator, awak akan dapat berapa? Negative 4.2 kg meter per second. Ataupun dia akan jadi P equals to 4.2 kg meter per second and then downwards ke bawah. Dia adalah downwards. Direction dia adalah downwards. Okay, boleh? Semua orang okay tak yang ni? Sama je kan?
Alright, next one. Next one, dia cakap apa? Dia cakap the magnitude and direction, magnitude dan juga direction of the impulse applied to the glass ball by the floor. So maksudnya dia dah jatuh ke bawah. Dia dah jatuh ke bawah. Glass ball by the wall. So macam mana nak buat yang ini? Anyone? Macam mana nak buat ni? Guys? Mrs. V tolak U. Yes, betul. Dia adalah impulse sama dengan change in momentum. Dan kita tahu change in momentum adalah M V tolak dengan U. So, mass awak sama juga. Mass awak masih 300 gram. So, tukarlah 300 gram ni. Okay, Miss nak tanya, final velocity awak berapa? Dia dah jatuh ke lantai. So, final velocity awak adalah kosong. Dan initial awak akan jadi berapa? Negative 4.2. Maksudnya yang tadi tu dia final velocity, sekarang dia akan jadi initial. So, tekan calculator, awak akan dapat awak punya impulse 4.2 kg ms negative 1. Direction dia ke mana? Upwards. Miss, kenapa tolak dengan negatif 4.2? 14. Negatif 14 Oh, sorry. Maafkan Miss. Kata Miss je kan? Negatif 14, betul. So, sepatutnya jawapannya berapa? Betul lah kan? Nah, jawapan betul. Alright. Okay, nombor 8 dah siap ke? Kejap ya, korang buat nombor 8 ni sekarang. Okay, Miss hantar exit ticket tau dekat dalam chat. Alright. Untuk hari ini, kelas hari ini. Hello? Hello? Okay. Boleh dengar kan? Guys, boleh dengar tak? Boleh. Miss, Now? Tak now. Okay, sekarang boleh dengar tak sekarang? boleh Miss. Okay. Boleh. Okay, Miss rasa untuk nombor 8 dengan 9 I'll discuss next class lah. Miss berhenti takat ni je boleh? Okay Miss. Ke ada yang dah set nombor 8 ni? Miss rasa Boleh. Miss discuss next class kot nombor 8 dengan 9. Okay, boleh? Okay guys, that's all from me for today and thank you so much. Bye-bye. If you have any question, boleh stay and tolong jawab Google Form. Thank you Miss. Okay, welcome. Bye-bye. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay. Okay, welcome. Hello. Okay, thank you, Miss. Ya, ada soalan ke? Miss kat mana? Kat sini tadi. Okay guys, ada soalan?
Miss nak tanya. Okay, yes, Izzati. Izzati nak tanya apa? Kan Miss kata yang MV tu lah, MA tu constant yang kereta tadi tu, yang kalau Kereta tu, FT okay, kita pergi tu. balik dekat, okay, lepas tu? Macam mana dia jadi constant tapi dia ada 2 nilai? Dia constant, dia ada 2 nilai. Oh, maksud constant dia dekat sini kan. Awak cuba tengok. Maksud dia, kita tahu momentum dia constant as in MV minus MU dia. So, MV minus MU dia kan. So, dia adalah mass V darab dengan U. Betul tak? So, ini MV minus U ni adalah change in final momentum tolak dengan change in initial momentum. So, awak cuba tengok final momentum awak untuk kedua-duanya adalah kosong. So, kosong tolak dengan initial momentum awak 1000. So, awak akan dapat impuls awak adalah negatif 1000. So, maksudnya constant tu kedua-dua case ni constant je. Maksudnya dia punya nilai change in momentum dia adalah nilai yang constant. Kecuali Miss tukar ini. Miss kata ini 10 kg meter per second. Sepatutnya 10,000. Ini Miss tukar pergi 50. Constant ke tak constant sekarang? Adakah dia constant? Izzati? Tak. Tak. Okay, boleh. Itu maksud dia. Boleh faham ke? Boleh. Alright, okay. Alright, ada soalan lain? You guys have any question? Idina ada soalan Idina? Tak ada. Okay. That's all from me. Okay, welcome. Okay, thank you, Bye-bye. Miss. Bye, Miss. Bye.